Boleh pulang. Terima kasih Tan Sri Pengerusi kerana memberi peluang kepada Parlimen Balik Pulau untuk mengambil bahagian di dalam perbahasan di peringkat ini. Saya ingin berbahas terutama sekali mengenai pertama sekali isu 07100 perhilitan. Mak Menteri, suatu ketika Parlimen Balik Pulau dikejutkan dengan satu berita mengenai tertangkapnya Anson Wong ataupun Raja Cicak, ya, yang mana dikenali sebagai orang yang bertanggungjawab terlibat dalam sindiket dunia mengenai haiwan-haiwan inilah haiwan kita panggil apa, rare species ini. Lebih daripada itu, Mak Menteri, yang ingin saya mohon penjelasan Mak Menteri, kerana saya tahu beliau dapat bersalah di peringkat awal, rayuan terlepas. Tapi persoalannya ialah, adakah itu sahaja usaha jawatan kementerian ataupun pihak bertanggungjawab terhadap menangani isu yang sebesar itu? Kerana Anson Wong terlepas, tetapi yang lebih penting pada pandangan saya ialah, yang mohon penjelasan Mak Menteri, ini bukan satu gerak kerja jenayah biasa. Ia merupakan satu gerak kerja jenayah sindiket, syndicated crime. Tapi persoalannya, kita mahu penjelasan dewan ini, bagaimana isu penyelundupan haiwan-haiwan yang apa ini terpelihara ini dapat diselesaikan dengan hanya sebegitu saja. Mungkin Menteri boleh beri satu penjelasan yang lebih lagi. Apa sebenarnya cerita Anson Wong ini? Kerana bagi saya, kita mahu bagaimana beliau, ialah kebetulan ada kebun dusun di Teluk Bahang, dekat titik Kerawang, dikatakan juga diwujudkan macam mini zoo, kononnya ketika itu macam mini zoo. Tapi persoalan saya, ya mungkin kita di Pulau Pinang tidak punya kepakaran mengenai zoo. Saya fahamkan ketika mana operasi itu dibuat, kepakaran daripada Zoo Melaka diambil. Tapi persoalannya ialah bagaimana isu yang sebesar itu sekarang ini sudah tidak dibincangkan, tetapi sebenarnya isu itu isu amat besar di peringkat antarabangsa. Mohon Menteri menjelaskan. Dan saya dipahamkan, beliau dilepas pun di atas isu technicalities. Dan isu yang saya dipahamkan ialah kononnya hukuman yang dikenakan kepada beliau itu melebihi daripada prinsip undang-undang yang sepatutnya. Jadi persoalan saya itu, adakah isunya isu undang-undang atau isu kecuaian, kelemahan, pendawaan daripada ya mungkin kalau bersifat di peringkat jabatan ataupun di peringkat peguam negara sendiri. Bagi saya, isu itu sepatutnya mesti telah diperhalusi, perlu dikaji sebelum ianya dibawa sebegitu rupa dan kalah sebegitu rupa. Memalukan, bagi saya memalukanlah atas sebab technicalities. Tak salah saya, kalau saya ingat isu itu, saya bersurat khabar, kononnya hukuman yang dikenakan itu melebihi, is exorbitant. Jadi peguam perayu, peguam yang sama, mewakili kes-kes yang lain, saya kenal dia. Dia pun buat kes Anson Wong, mungkin agak kes itu mungkin agak lumayan. Tapi persoalan saya ialah, bukan itu, isunya ialah yang penting kita mahu isu aspek penguasaan itu ditekankan. Adakah disebabkan kelemahan jabatan ataupun peguam negara? Mohon Menteri jelaskan. Kedua, Mak Menteri, atas isu yang sama, kebetulan ketika di Rom, saya melihat rupanya sandokan inilah, apa dalam bahasa literature-nya sandokan lah, tapi dalam bahasa apa dia ni kita ni ialah harimau belang tu lah, merupakan satu spesies yang amat popular. Hatta di Itali itu, imej sandokan itulah antaranya imej permulaan untuk orang mengenali Malaysia. Kebetulan ada anak-anak apa dia ni, anak Pulau Pinang, nama Peter H.H. Lim, seorang yang belajar di apa dia ni, Fine Art Schools di Rome itu, jadi orang yang hebat di sana, mempromosikan apa dia ni, sandokan ini. Jadi saya melihat ada perkara-perkara yang kepunyaan perhilitan mempunyai potensi besar dari segi aspek pelancongan, aspek seni dan sebagainya. Jadi saya rasa itu juga perlu memohon penjelasan Mak Menteri, apakah yang dilakukan untuk mengetengahkan lagi apa ni, sandokan yang merupakan milik kita di sini. Seterusnya Mak Menteri, sedikit mengenai aspek apa dia ni, di sini dikatakan 08601 penanaman pokok bakau dan spesies-spesies yang sesuai di pesisiran pantai. Mak Menteri, kebetulan di Parlimen Balik Pulau, terutama dari segi di kawasan Kuala Sungai Pinang, Pantai Aceh dan sebagainya itu, dimaklumkan kepada saya
ialah antara kawasan hutan simpan, hutan bakau antara yang paling terbaik. Jadi, Yang Amat Menteri, saya ingin menarik perhatian Menteri, apa yang berlaku di lapangan? Gerak kerja ada yang secara haram, saya boleh katakan, secara yang tidak dikawal. Pembukaan apa dia ni, kolam-kolam udang. Kolam udang, ya. Yang telah merosakkan apa ini hasil tangkapan nelayan di Parlimen Balik Pulau secara langsung. Jadi Mak Menteri di dalam usaha menangani penanaman pokok bakau ini, ia juga perlu dilihat kenapa pokok-pokok bakau ini kurang. Dan Mak Menteri ingin saya katakan di sini, Mak Menteri perlu merujuk kepada ini kepada kementerian lain juga. Di Parlimen Balik Pulau, di Kampung Kuala Jalan Baru secara khusus, tanah perda. Perda ini adalah tanah kerajaan persekutuan di bawah Jabatan Perdana Menteri, di bawah Kawas Selia, Tasik Gelugor. Dibenarkan dibukanya kolam-kolam udang ni sehingga pokok-pokok bakau banyak dipotong, ditebang, dan laporan penduduk telah buat banyak kali, NGO semua dah datang. Dan juga Mak Menteri punya apa dia ni ruang untuk masuk secara lebih tegas, kerana air yang digunakan untuk ternakan udang tersebut telah menyebabkan keracunan kepada ikan-ikan di Kuala, terutamanya yang telah mengikut pandangan para-para nelayan. Ia telah memberi akibat langsung kepada hasil tangkapan nelayan-nelayan di situ. Jadi Mak Menteri, saya rasa Mak Menteri perlu guna kuasa di bawah akta. Saya tahu di bawah akta alam sekitar itu kuasanya amat kuat. Dan malah saya ingat dulu Kepala Batas cuba membawa EIA report juga kepada untuk aspek pembangunan perumahan. Katanya tidak boleh kalau EIA report tidak ada untuk satu perumahan untuk saiz yang tertentu. Soalnya Mak Menteri, saya juga ingin menarik perhatian di Parlimen Balik Pulau. Kebetulan Mak Menteri, saya ingin menarik perhatian Dewan ialah saya dimaklumkan bahawa Taman Negara yang pertama di bawah akta ialah Taman Negara Teluk Bahang. Ramai ingat mungkin Endah Rompin, tapi sebenarnya Taman Negara di Teluk Bahang, di dalam Parlimen Balik Pulau. Mak Menteri, ingin saya katakan di sini, di situ terdapat satu perkara yang amat strategik dan cantik, iaitu di mana terdapat satu tasik yang bercantumnya air masin dengan air tawar, dan di situ terbentuknya satu spesies haiwan kura-kura yang amat unik yang dikatakan hanya wujud di Parlimen Balik Pulau. Jadi soalan saya, dengan kekuatan tarikan pelancongan, nak tunjuk gambar lah, gambar tak bawa Menteri, mungkin nanti dalam menjawab Menteri boleh tunjuk gambar, boleh Menteri? Nak jawab mungkin pegawai buat keluar gambar, saya tak bawa, bagi kawan-kawan di sini tengok. Jadi Menteri, saya melihat perkara ini sebenarnya satu perkara yang amat bagus. Dan saya juga cakap terima kasih kerana saya dimaklumkan ada shele-shele yang bagus dibina di dalam Taman Negara tersebut. Tapi saya rasa lebih baik ianya dipromosikan dengan lebih kuat lagi. Mungkin itu ada kaitan dengan aspek pelancongan. Tapi hari ini saya melihat dengan nada yang ditunjukkan itu hari oleh Mambung, saya ingat lagi jawapan dia, dengan ekoturism dan sebagainya, itu ada kaitan dengan nature, ada kaitan dengan alam sekitar. Jadi alah molek kalau Kementerian Alam Sekitar dan juga Mambung, rakan saya ni yang amat bersungguh-sungguh ni, dapat bekerjasama. Kerana Yang Amat Menteri, pelancongan di Parlimen Balik Pulau ini mengenai alam sekitar, mengenai Taman Negara, mengenai Kampung Nelayan, mengenai apa dia ni, Titik Kerawang, mengenai banyak lagi. Seterusnya Mak Menteri, untuk poin yang ketiga, saya ingin menarik perhatian Menteri, saya juga dimaklumkan wujud pokok kerdas. Ada kalau pokok kerdas ni dalam bahasa kita mungkin orang panggil pokok macam apa? Pokok garu-garu. Betul lah? Betul? Bukan? Bukan? Kerdas. Adalah orang cakap dalam bahasa ni, tapi pokoknya ialah pokok itu wujud di Parlimen Balik Pulau. Dan katanya ianya punya potensi yang besar untuk diangkat dari segi aspek komersialnya. Saya rasa Menteri memiliki jabatan, mungkin boleh beri penjelasan sejauh mana potensi pokok kerdas ini. Dan yang ingin saya juga ambil Mak Menteri, ini Mak Menteri tolong pantau. Mungkin tolong bantu Kementerian Dalam Negeri. Kat Balik Pulau ni masalah air ketum ni kuat sangat. Air ketum. Satu pokok yang istimewa. Nah, dia banyak ni, dia Perlis banyak. Saya berbincang dengan Arau, banyak. Jadi pokok ketum ni Mak Menteri, memang pokok ketum, sebenarnya daun pokok ketum. Menteri saya tanya ni, Arau pandai tanya Arau. Pokok ketum ni Mak Menteri, secara tradisinya, nelayan-nelayan
menggunakanlah selai dua lai jumpa berinteraksi dengan mereka untuk ialah kadang untuk perubatan herba kan. Tetapi persoalannya ini ialah dah banyak salah guna, ramai yang pandai dia masuk macam-macam ubatan-ubatan saintifik ni, dan sehinggakan Mak Menteri wujud isu penyalahgunaan. Dan yang paling Mak Menteri yang saya perlu Mak Menteri campur tangan ialah dia telah merosakkan warga belia di Parlimen Balik Pulau. Jadi isunya di sini Mak Menteri, kalau ianya punya potensi perubatan, punya potensi komersial, Mak Menteri mungkin boleh bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan melihat bagaimana ianya daripada disalahguna tetapi dijadikan produk terkawal dan ianya boleh memanfaatkan negara daripada menjadi mudarat kepada negara. Itu Menteri mungkin boleh cek dengan apa dia ni kawan-kawan. Akhir sekali Mak Menteri, ini saya mohon Mak Menteri, Menteri pun maklum, Parlimen Balik Pulau di antara kawasan yang terkena musibah tsunami satu ketika. Satu keluarga, saya ingat seorang pemandu tu anak dia 4 orang hilang, mati di pantai Pasir Panjang. Lebih pada itu Mak Menteri, baru-baru ini jarang berlaku seingat saya lah daripada saya kecil hingga sekarang, tiba-tiba baru ni ada lagi musibah puting beliung. 20 rumah habis tercabut bumbung semua ni. Perkara yang saya rasa agak kurang kita dengar ataupun mungkin tidak pernah di Parlimen Balik Pulau. Jadi Mak Menteri, soalan saya ialah Mak Menteri, dengan berlatar belakangkan satu musibah tsunami yang amat orang kata apa digeruni dan baru-baru ini musibah yang sebegini, apa perancangan kementerian terutama sekali dengan izin disaster management ataupun kita panggil disaster alert system dan sebagainya. Itu persoalan saya. Kerana ketika mana tsunami berlaku, saya ingat lagi dewan, media masing-masing berbincang mengenai alert system dan sebagainya. Tapi saya rasa perkara itu perlu dibincang semula dan perlu dijelaskan dewan ini apa perancangan kementerian terutama kawasan-kawasan yang ialah kita tidak punya pengalaman mengenai bencana-bencana alam sebegini. Dan saya rasa kita juga perlu dilatih, kita perlu diberi apa dia ni tunjuk ajar bagaimana kita perlu menguruskan masyarakat. Jadi atas dasar itu saya mohon Mak Menteri memberi penjelasan untuk kepentingan warga Parlimen Pulau. Saya ucapkan terima kasih kepada Tan Sri kerana memberi peluang kepada Parlimen Pulau. Terima kasih. Terima kasih.